salah seorang tokoh ulama kontemporari negeri Perak, iaitu Allahyarham Tan Sri Harussani Zakaria, juga merupakan mufti negeri Perak yang ke-8 pernah menceritakan di dalam memoirnya bahawasanya beliau pernah mempunyai hubungan yang baik dengan legenda bapa kemerdekaan negara, iaitu Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Namun Allahyarham Tan Sri Harussani menyatakan bahawasanya beliau pernah berbalah dan tidak bertegur sapa dengan bapa kemerdekaan negara itu kerana isu menyentuh anjing. Kisahnya bermula pada suatu hari, almarhum Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj telah membuat kenyataan bahawa orang Islam boleh menyentuh anjing. Beliau berkata bahawa orang Melayu tidak faham mengenai larangan menyentuh anjing di zaman Nabi terdahulu adalah kerana pada zaman itu telah berlakunya wabak penyakit anjing gila. Almarhum Tunku Abdul Rahman berkata lagi, akan tetapi apabila wabak penyakit itu sudah tidak ada lagi, maka orang Islam boleh menyentuh anjing. Ekoran dari kenyataan bapa kemerdekaan negara itu, Allahyarham Tan Sri Harussani Zakaria bersama-sama Datuk Syeh Muhsin, Mufti Wilayah Persekutuan ketika itu, pergi berjumpa dengan almarhum Tunku Abdul Rahman untuk mendapatkan penjelasannya. Di dalam pertemuan itu, almarhum Tunku Abdul Rahman mengakui kejahilannya dengan berkata, "Saya tidak tahu hukum." Kemudian Allahyarham Tan Sri Harussani Zakaria menjelaskan kepadanya dengan berkata, "Tunku, hukum menyentuh anjing ini bukan kerana penyakit anjing gila, tetapi kerana air liur anjing itu adalah najis mughallazah." Kemudian almarhum Tunku Abdul Rahman bertanya mengenai najis mughallazah. Lalu Allahyarham Tan Sri Harussani Zakaria menjelaskan kepadanya mengenai hukum najis mughallazah dan cara-cara hendak menyucikannya. Setelah mendengar kesemua penjelasan daripada Allahyarham Tan Sri Harussani Zakaria, almarhum Tunku Abdul Rahman dengan bersahaja berkata, "Oh, saya mana tahu hukum." Setelah selesai pertemuan itu, selepas Allahyarham Tan Sri Harussani Zakaria dan Mufti Wilayah Persekutuan beredar, almarhum Tunku Abdul Rahman didatangi oleh beberapa orang wartawan. Kemudian dengan bersahaja, almarhum Tunku Abdul Rahman berkata kepada para wartawan, mereka iaitu Tan Sri Harussani Zakaria dan Datuk Syeh Mohsin bukan tahu apa-apa. Sejak daripada itu, Allahyarham Tan Sri Harussani Zakaria mengatakan bahawa beliau tidak lagi bertegur sapa dengan legenda bapa kemerdekaan negara itu. Malahan ketika diundang ke majlis kendurinya, Allahyarham Tan Sri Harussani Zakaria bertindak tidak memenuhi undangan itu.